Sebab so bila dah kenal rupa kecewa ke apa? Betul. Tak. Hello guys, welcome back to Eros Nicotine channel. You memang sangat cute. So stop loving so cute. You buat I hanya wanna you memang sangat cute. So stop loving so cute. Okay, video kita kali ini berbeza sikit. Seperti yang korang tengok, kita tak pakai green screen and Rose dekat home office. Video kali ini kita nak buat Baik Kau Mengaku Volume 2. Tajuknya ialah Versi X. Ha, tapi yang bestnya dan apa yang membezakannya ialah Rose takkan terlibat dalam video ni. Nak tahu siapa yang terlibat? Jeng jeng jeng. So, korang dah tahu siapa yang terlibat kan? Kita nak tanya soalan-soalan panas mengenai ex diorang. Sama ada diorang akan jawab dengan jujur ke, main-main ke, ataupun cover-cover. So, let's start it. Jom. Walau kita berbeza, tak serupa pendapat, tapi aku ingin kau tahu. Yeah. Walau kau pakai t-shirt biasa dengan selipar jempol, dengan sini aku kata aku tak kisah pun. Korang tahu tak kita nak buat video pasal apa ni? Tak tahu. Tak tahu lah tapi berbual lah. Tahu? Okay, hari ni kita akan main Baik Kau Mengaku version X. Wow. Yeay. Yeah. Enak kan? Korang kena pilih satu je X korang and describe dia dalam soalan-soalan yang saya berikan nanti, okay? Okay, boleh. Yang mana satu yang saya? Jangan sebut. Oh, X pun ya. X. Soalan pertama, kita mulalah dari Afiq dulu. Oh, thanks. Yes. SYA guys. Okay, soalan pertama, macam mana boleh jatuh cinta dengan ex? Sebab rupa, personality atau harta? Okay, first cakap dah rupa weh, cakap rupa. Laki ni gatal, buaya kan. Kita sakaikan sikit kan. Allah tu suka benda-benda indah. So manusia pun ada banyak sifat-sifat tu. Suka benda-benda indah. So rupa. Play safe now. Rupa. Tahu dah pondok, play safe. Budak bodoh. Okay, acap. Oh, soalan sama kak? Sebab rupa. Rupa? Tak, sebab apa ni? Suka sebab time tu tak pernah jumpa lagi. Lepas tu tengok pada IG lah, suka pada IG. Lepas tu bila jumpa depan tu nampak dia lagi lawa, so lagi suka. Okay. Macam mana pula abang KZ kita? Jatuh cinta sebab apa tu? Cuba tanya acap sekali. Tu buka ex, tu nightmare. Dalam saya, dulu jujur saya pilih personality dan menyesal. Menyesal semua? Sebab pertama-tamanya dia kena pilih rupa juga. Sebab oh, so bila dah kenal rupa kecewa ke apa? Betul. Tak. Betul. Bukan. Bukan, tak. Maksudnya, personality tu boleh di-fake kan sebenarnya. So, kita nampak macam sebenarnya dia belakang dia di sudut hati yang manusia ni boleh berubah kan. So personality tu kita tak boleh letak yang pertama. Kita kena letak yang akhir sekali. Yang kedua sepatutnya letak harta. Yang first sekali-kali rupa. Okay, macam mana pula dengan Rishda Wafa? Lepas. Personality lah. Balik ke nombor. Personality lah. Kau ada ex ada? Haa. Aku tak pernah tahu dia ada. Kri. Okay, next question. Break dengan ex sebab apa? Ho ho ho! Break sebab guys tu ada miscommunication. And then dulu dah tak boleh nak tolerate each other. So dalam tu lah benda tu. So tak ada nak buat apa, tak ada jodoh lah. Sedih lah. Ashraf Rozami, okay, break sebab apa? Sebab muka dia berdekap. Aku pilihkan sebab rupa. Tak ada lah, sebab sama juga. Sama juga Ajafi, dah tak ada persahabaman, dah tak ada tolak ansur, semua tu lah. Okay, Abang KZ. Break up. Bukan. Sebab dia orang lain. Oh. Sedih lah. Jangan. Boleh cerita sikit macam mana tahu dia orang lain? Mula-mula sebab... Asal sama tidak? Cerita tu melibatkan apa?
Next. Okay, Reza Wafa break sebab apa? Sebab dia sedang belajar. Sambung lagi. Dia tak nak long distance. Long distance relationship. Dia tak nak, tak suka, tak suka feeling. So sama-sama lah break lah. Tak sekolah dulu. Okay, next question. Apa soalan ni? Dah tiga lah. X tu dah ada BF ke belum? Belum. Yeah, ada. Yang saya tahu dia masih ada tak? Tapi saya tak nak. Oh, saya sebab stop. Sebab itu baru keluar dia. Apa ni weh? Weh. Kantoi lah. Bro jangan cakap tu keluar. Taklah. Masuk kan. Tak. Dia orang tahu ni. Taklah sebab dia keluar dengan X. Sebenarnya X ni dia bagus dia apa tau. Kita dah baik dengan dia. Patut dia jadi kawan baik kita. Sebab apa dia tahu kita punya baik buruk. Yes. Don't. Expressive now. Wow. What? Siapa buat macam tu? Jamban tu sini playboy. Anda yakin? X tu dah ada boyfriend ke belum? Tak sure, tapi tahu lah dia tunggu saya. Sama je macam dia. Dia tak ada BF pun, tak ada. Dia memang kuat belajar memang sampai itu pun soalan mat tanya dia. Memang kuat belajar. Yes. Pandai. Yes. Pandai. Kami mesti kontak sama. Sebab dia boleh. Lagi berapa? Acap, tengah acap lagi. Dah. Dah pakai Zack lah. Habis. X dah ada boyfriend belum? Saya tak tahu, saya tak pernah stalk dia. Saya tak ambil tahu pasal dia lagi dah. Saya harap dia berbahagia dengan orang yang tersayang. Baiklah. X main tiktok jawab, tak? Kita jawab main kami. Gila jam, kami kena betul lah. Lakan kami kena siapa? Kami kena jawab dia best apa? Kalau kerja kat salah nanti. Kena hambat kayu. Bukan aku je seorang, korang semua. Okay, Rejidah Wafa, X tu dah ada boyfriend belum? Tak tahu. Tak tahu. Tapi alasan tak dia. Sebab dia macam tunggu kau juga. Dia bukan kan. Dia tu more focus tau sebenarnya. So rasanya tak dia lah. Sebab kadang-kadang kita tengok story dia apa semua memang dia dengan girls je lah. Tak ada macam boyfriend kau begini. Mana tu dia hide story kau? Kumpul licik dah. Itu otak playboy yang tu lah. Wow. Okay, next question. Yes. Apa yang bagus tentang ex anda yang anda suka masa time dengan dia? Apa yang aku suka ya? Time dengan dia eh? Bila dia masuk air sekali lah. Dia masuk air kepala, masuk kepala sekali. So benda tu tak awkward moment bila dah chill together. Dan tu je lah. Okay, Aisyah. Dia seorang yang positif lah. Kita macam kalau gaduh dia yang akan mengalah. Lepas tu contohnya macam kadang lelaki kan ada sifat baran dia kan. Kalau orang lain dah cawa tapi dia boleh stay. Wow. Abang Kiazek. Apa yang bagus tentang ex saya? Dia bagus waktu tu lah. Selepas tu dah tak bagus lah. Dah itu jawapan dia. Masa dengan dia. Oh, masa tolong dengan dia. Tolong, kami jangan attack saya, tolong. Ini purpose video guys. Okay, kepada ex saya yang tengok video ni. Apa yang bagus tentang dia? Bukan ucapan. Apa yang bagus tentang dia, dia teguh pendirian. Dia teguh pendirian, apa dia nak dia akan dapatkan. So, itulah. Oh, okay. Contoh? Contoh, macam contohnya dia nak handphone baru. Dia takkan minta kat bapak dia, dia takkan minta kat mak dia. Dia akan kerja sendiri, kerja part time, kerja waiter untuk dapatkan handphone tu. Dia tak minta pun dengan boyfriend dia waktu tu ke. Mati kau, bapak yang mati ni. Terus tolong kat lu. Okay, Rushdah Wafa. Rushdah Wafa, jangan kat. Apa yang bagus tentang ex anda? Dia sepala lah. Macam setengah perempuan ni dia macam jaga-jaga Ayu semua kan. Kontrol Ayu lah. Macam dia tak kontrol Ayu tu. Dia you ni ada macam suka memes. Macam tu lah. Dia suka kau. Suka aku. Unik lah, suka Rushdah unik lah. Okay, next question. Dia lebih kurang macam soalan tadi. Tapi apa yang korang tak suka? Tak suka? Dua-dua api. Dia api, saya api. So bila time keadaan tengah perang dunia macam tu, contoh lah. Tak ada siapa yang nak mengkulkan each other. Maybe sebab nak sulung kan tak boleh api kan. So like that lah. Aisyah Rosami. Tak suka eh. Tak ada kot. Tak ada benda yang tak suka dulu lah. Tak ada benda pun yang rasa macam tak suka rasanya macam apa kan eh? Betul lah. Tak ada benda yang tak suka pun lah. Sekarang suka lagi? Tak. Pak. Tanya soalan macam tu nanti lah. Habis kamera nanti lah. Tadi jipu je nanti yang jujur. Oh, okey. Macam orang kita jumpa. Abang Kezek okey? Okey.
Itu soalan bodoh. Apa yang anda tak suka dengan ex anda masa dengan dia? Kurang berkenan lah, tak boleh masuk in tu. Dah lupa ke dia ex anda dah lepas? Tak boleh, orang lain jawapan. Apa yang tak suka yang jap? Disebabkan dia seorang teguh, so apa sahaja yang kalau dalam perbalahan, dalam kita orang discussion, apa yang dia cakap kita kena ikut. Nah, itulah. Itu yang kurang sikit. Dia okey, dia orang okey, tapi cuma yang part kalau ni dia nak yang tu je. Kita ada kata B, kita kena A juga ikut dia. Rushda Wafa? Tak ada. Wow. Masih berharap dia nak get back. Kan. Ada belajar kawin dia. Ada peluang, ada peluang tu. Ada peluang. Tak ada yang tak suka eh? Dia kena... Asal tak akan seluar. Di mana seluar? Saya boleh masuk je ni tau. Saya bila pegang itu belut. Awak baju besar tau. Pegang you punya tu kuih baulu. Ambul. Okay, next question. Pernah share password social media? Oh, tak, oh. Tak payah habiskan soalan. Memang pernah lah. Kenapa? Tebab nak jaga hati dia kot. Macam dia minta api. Kadang-kadang kadang tak tahu pun. Kadang tak tahu pun dia ada password tu. Okay, Ashraf Ruzami? Yang ex yang ni tak pernah. Tapi kalau cek-cek phone tu pernah. Cek-cek phone tak jumpa tu pernah. Abang Yazan? Pernah. Pernah. Kenapa? Sebab time tu tak nak ada rahsia each other. So, nak put trash. Put trash. Put trash. Macam tu nak masuk sakuti sikit. Put trash. So kita nak share dia punya ni. Okay, dah Wafa? Tak pernah. Sebab kita orang memang tak ada nak switch password sama sendiri. Sebab privacy yang masing-masing. So kena trust each other juga dalam tu. Trust issues tu tak ada problem pun. Trust. Bagus. Next question. Masih berkawan dengan ex tak? Kalau ya, bagi sebab. Kalau tak pun bagi sebab. Yes, still kawan sebab jenis Afiq ni tak suka hilang kawan. So macam mana orang tu buruk ke toksik ke apa ke nak kawan dengan dia. Sebab apa, one of my motif nak kawan orang tu, kalau ada kebaikan pada orang tu, kita ambil kebaikan pada dia. Kalau dia bawa kepada ke arah keburukan, dia lari kepada arah kebaikan. Kau play safe now. Play safe, kita kan memang play safe. Yes. Manager Afiq guys. Saya ke? Ashraf Zami. Still baik, still contact. Sebab kita orang break pun cara baik. Sebab kita orang duduk hari-hari sama. So macam kalau break tu pun break cara baik lah. Tak ada blok-blok. Abang Kezek? Nak kata contact, dah tak contact. Sebab dia semua orang sayang. Dan tak stop, tak tahu lah apa punya kehidupan. Macam dah lama je break? It was at this moment. Okay, Rushda Wafa. Kawan tu ya lah. Contact pun last time birthday lah, Luis. Itu je lah. Baru dia pun tinggal ni, kira baru. Sebab apa masih pilih untuk berkawan? Sebab dia time break tu bukan atas isu dia buat something yang teruk pun. Contoh macam dia pergi keluar dengan jantan lain ke, dia cheat on me ke apa ke tak. It's just atas, bukan masalah relationship yang biasa orang pernah kena lah. Break sebab dia, sebab dia nak belajar. So bukan sebab orang lain ke, bukan sebab macam itulah. Bukan sebab lelaki lain pun tak. Okay, good. Enak guys. Last question. Yes. Dan. Biasa pedas ni. Siapa nama ex awak? Itu review terus. Andai kata ex anda tengah tengok video ni. Allah. Apa yang anda ingin katakan? Okeylah kata dia kini. Okey, je ex. Even though you dah expired, tapi tetap jadi example untuk I. Untuk I cari yang lebih extraordinary. Wow. Ayat cerita. Okay. Ternyata Abang Afiq tengah mencari guys. Okay, Ashraf Ruzami. Kepada awak yang tengah tengok ni, terima kasih ajar Matt kat Cap. Sebab itu konten pasal Matt. Jaga diri apa semua. Kita pernah nak buat bisnes sama-sama, tapi tak kesampaian. So kalau rasa macam suka tu, WhatsApp je lah. Okay. Ada peluang. Kita kena buat macam kontroversi kan. Betul. Orang masih Insta. Okay, Abang Gendek. Nak katakan apa? Hai. Kalau tengok video ni, nak cakap saya baik-baik saja dengan kawan-kawan saya yang sekarang ni. Alhamdulillah, saya punya hidup saya makin maju dan makin flying high. So, kepada Ang. Nama dia Ang? Adalah. Boleh nak juga. Kepada kami nervous lah.
Semoga anda baik-baik saja di samping orang yang tersayang. Mungkin suami semoga baik-baik sahaja, yeah, di samping bersama anak yang tercinta. Oh, boleh kahwin? Beh, itulah itu. Okey, Rizal Bapa. Tak tahu dia pun kurang layan YouTube ni. Tapi kalau tengok, kalau dia tertengok dalam video ni kan. Hey, kamu kan. Panak. Sebab dia mau tu TikTok ah. Dia mau tu TikTok. Member punya dah minta harapan. Pandoi. Eh. Okay, dia nak wish apa? Pandoi. Itu kau WhatsApp aku je lah. Sebab dia mau tu TikTok. Sekolah dia tak boleh pun. Hey. Adalah kita rumah. Itu je lah. So, dia tak ada apa-apa lah cakap. Minta-mintaan terus post benda dekat TikTok. Tapi nanti aku Shelly. Oh, nice. Shelly kat siapa? Kat X kau. Eh, Amboi tahu ke? Kenal. Kepala otak. Eh, kita aku kenal. Nanti aku search kat Google X terus dah. Keluar. Okay, dah habis. Yes. Okay, guys. You want satu ni? Okay, guys. Right. Thank you for watching this Gross Nikotin channel. Dan jangan lupa untuk turn on notification. Dan jangan lupa juga like video ni. Share, comment and don't forget to subscribe, guys. Ambil masa 3 saat je, guys. Tekan, guys. Yes. This Gross Nikotin channel. Yes. Yes, guys. Boleh tulis kat komen kalau nak apa nak lepas ni. Ya, betul. Yes. Mana tu? Okay, right. Saya tak ada channel YouTube. InsyaAllah ada lepas PKP nanti. InsyaAllah nanti saya bagi tahu. Cepat sikit. For now ni, Instagram lah. Okay, Afiq Edward ada sini. Jangan lupa juga untuk subscribe YouTube channel saya, Ashraf Razami, dan juga Airblocks. Dan follow Instagram saya, Ashraf Razami. Saya pun juga, saya buat konten YouTube. Jangan lupa subscribe saya punya YouTube, Kamil Zaha. Dan Instagram saya juga, Kamil Zaha. Yes. And don't forget to subscribe to my channel, Rushdah Wafa. And follow my IG, at Rushdah Wafa. Thank you very much, guys. Thank you, guys. Feel. Bye. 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 Yeah.